Nama dia nanas goreng. Pusing sikit. Boleh lah. Pak. Cuba dia ada rasa ada banyak rasa ni. Tapi inilah kot yang sedap. Cendawan goreng. Okay. Hey, Betina. Apa nama awak? Nori. Hai Nori. Betina ya. Nori. Nori. Betina. Hai Betina. Kemari kau. Cet. Aku tak tahu kenapa kau nak panggil nama dia, dia tak akan datang. Nori. Hai Nori. Hai Nori. Hai Nori. Nama saya No. Nama dia Nori. Nori Betina. Hai Nori. Ah, Mama. Mama kat depan. Oh, awak buat apa ni? Oh, ni baju lipat. Oh, yo, awak lipat baju sendiri. Mana ayah awak? Oh, apa ni? Mana cat? Mana cat? Mana cat? Hai Nori. Hai Nori yang comel. Hai Nori yang comel. Ui, bersilat. Hai Nori yang comel. Oi, bersilat. Ha, eh tu cat punya bukan no. Bye cat. Oh, pening kepala. Ha, sakit. Sakit mana sakit? Tak sakit. Ni buat apa? Fries. Ha? Win. Eh, dah. Ut, stop. Ut, Ut sama bayar dengan makcik. That is your makcik, Ut. 4 years old. Sebab dia nak ukur. Ukur.